Assalamualaikum. We're back again. How are you feeling? I am feeling good. You? Okay, feeling good. Alhamdulillah kalau semua sihat. Okay, teacher tak cakap banyak. Cuma teacher ceritakan yang pasal bila yang teacher cerita hari tu ada pelbagai jenis weather, cuaca. Teacher share sunny day, rainy day, windy day dengan stormy day. So, bila ada cuaca-cuaca macam ni, dia akan ada lagi satu bila cuaca tu terlalu, contoh bila terlalu panas, bila terlalu banyak sangat hujan, bila berlakunya angin yang sangat kuat, dia akan jadikan keadaan cuaca tu sangat dahsyat dan sangat teruk. Kita panggil dia extreme weather. So, di mana contoh kalau angin bertiup terlalu kuat, apa yang berlaku? Pokok tumbang, rumah hancur, bumbung melayang. Dia akan jadi apa? Cerita dulu. Dia akan jadi tornado ataupun hurricane. Sebabkan angin yang terlalu kuat. Kalau air terlalu banyak, hujan turun, jadi banjir. Kalau matahari terlalu panas, kering, apa yang berlaku? Tanah kering, pokok-pokok mati, mudah terbakar. Contohnya hutan mudah terbakar sebab kering kan, matahari, dia akan mudah terbakar. Lagi kalau banjir kilat pun samalah. Kalau hujan dengan banjir, dia akan jadi hujan dengan banjir pula. Hujan dengan kilat, dia akan jadi banjir yang banyak. So, teacher akan share a few of videos dan teacher akan share ada eksperimen yang kita boleh buat untuk buat tornado. Siapa nak buat tornado tu, kena tengok video teacher bagi ni. Dan akhir sekali kat hujung tu ada buat eksperimen. So, watch the video. Assalamualaikum. Okay, you guys ready? Kita nak buat eksperimen. Okay, tadi teacher ada share. Tengokkan video pasal tornado, pasal puting beliung. Okay. Itu puting beliung. Tapi kali ni kita nak buat puting beliung tu dalam air. It's a water tornado. Ni semua orang boleh buat kat rumah. Cuma barang dia sikit je. Barang dia kita perlukan pencuci pinggan, botol yang kosong, tak kisahlah botol air ke, botol mineral water ke. Jadi dia kosong lah, yang nampak, yang jelas. Dan juga air dan glitters. Tapi kalau tak ada glitters macam teacher, ni mesti ada kat rumah kan? Tidak. Plastik coklat, plastik gula-gula. Tak perlukan banyak. Kawan-kawan potong je, sikit-sikit, pendek-pendek, kecil-kecil, potong. Jadikan dia glitter sebab kita nampakkan dia nak nampakkan dia putaran dalam air tu. Okey, apa yang kita perlu buat? Letakkan glitters dalam ni. Tada. Okey, letak and then kita letak air. Hati-hati. Parents kena tolong supaya tak tumpah. Kalau tumpah pun nanti kita boleh lap. Dah letak kan? Lepas tu kita letak sikit je sabun pencuci pinggan ni. Sikit je. One. Okay. Just one drop. Nampak tu dah masuk. Dan last kali kita tutupkan dia rapat supaya dia tak tumpah. Okay, dah ready? Apa yang kita perlu buat? Kita akan swirl, pusingkan dia
Laju-laju. Laju-laju. Ya. So, kawan-kawan rasa laju kan? So, kita akan nampak. Nampak tak? There's a water tornado. Nampak? See? So kita buat lagi. Hey, nampak tak dalam air tu? See? You can see it very clearly. Okay, adalah water tornado. So, semua orang boleh buat kat rumah. Tunjuk kat teacher apa jadi dengan water tornado. So, kita akan biarkan. Nanti kita akan pusing lagi. Lepas tu kalau tu tak jadi, kita biarkan daripada buih-buih ni jadi kosong balik. So you can see very clearly. Kenapa dia boleh jadi tornado? Kenapa? Tu soalan teacher. Okay, selamat mencuba. Bye.